Polis Melaka mengeluarkan 24 kompaun atas pelbagai kesalahan pada hari pertama pelaksanaan sekatan penuh pergerakan atau total lockdown semalam. Ketua Polis Melaka, Dato' Abdul Majid Muhammad Ali berkata, daripada jumlah itu, 7 individu dikesan tidak memakai pelitup muka, manakala 7 lagi memberikan alasan berkeliaran tanpa tujuan yang munasabah. Katanya 10 lagi kompaun dikeluarkan kepada individu yang melakukan aktiviti rentas daerah dan negeri tanpa kebenaran pihak berkuasa yang dikesan di Sekatan Jalan Raya SJR di negeri ini. Dalam tempoh ini juga, dalam tempoh 24 jam ini sebanyak 24 kompaun telah dikeluarkan, dan daripada 24 kompaun itu 7 kompaun melibatkan keluar pada rumah tanpa alasan munasabah, alasan untuk dapatkan bekalan. Padahal SOP yang dikeluarkan oleh MKN, bekalan itu hendaklah didapati 10 km radius. Ini alasan-alasan yang tidak munasabah untuk melawat keluarga. Masih lagi ada alasan-alasan untuk melawat keluarga. Itu yang kita keluarkan compound. Beliau berkata demikian pada sidang media di Mes Pegawai Kanan Ibu Pejabat Polis Kontingen IPK Melaka di Bukit Beruang. Sementara itu, bagi memastikan keberkesanan penguatkuasaan yang dijalankan 24 jam dalam tempoh total lockdown, pihaknya mengambil inisiatif untuk meningkatkan aktiviti pemantauan dengan meletakkan skuad Tamisari dalam 19 pasukan pemantauan prosedur operasi standard SOP. Jelasnya, aktiviti pemantauan menggunakan 5 buah motosikal jenis Kawasaki KLX150 itu bukan sahaja bertindak sebagai pasukan pemantau jenayah, malah memastikan pematuhan SOP berjalan dengan lancar.